Assalamualaikum semua, bertemu kembali kita. Dalam video kali ni, Aina nak share resepi sup ayam kampung. So, jom kita start. Bahan-bahan yang diperlukan: 5 ulas bawang putih, 4 biji bawang merah bersaiz kecil dan sedikit halia. Mula-mula kita masukkan 1 ekor setengah ayam kampung dan kita masukkan bahan-bahan blend. Untuk buat sup ni, Aina tak tumis ya. Masukkan 1 sendok kecil rempah aloh. Untuk korang yang berminat nak beli rempah aloh ni, korang boleh pergi ke Shopee Aina. Link Aina diletak kat bawah description ya. Kemudian masukkan 1.5 liter air bilasan blender. Masukkan garam secukup rasa. Masukkan perasa. Masukkan ubi kentang. Kemudian korang setkan pressure cooker korang kepada 1 jam. So inilah dia hasilnya sup ayam rempah aloh tanpa tumis. Korang tengok video ni, jangan lupa try. Dan yang paling penting, jangan lupa like, komen dan subscribe. Dan satu lagi, sebelum Aina habiskan video ni, korang nak beli rempah aloh tu, bolehlah pergi ke Shopee Aina. Link ada kat bawah. So, itu saja. Bye. Assalamualaikum. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe our channel. Bye.